Hai, assalamualaikum. Welcome back to Fit Min Channel. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what? Okay, hari ni aku tengok aku punya yang unboxing tu boleh lah cukup banyak lah orang tengok dalam sejam tu boleh dapat 30 tonton. Sombong amat. So disebabkan tu aku buat lagi, aku beli lagi. Ha, ini betul. Ini baru betul mystery box. Okay, kotak. Okay, tanpa buang masa, jom kita buka apa kat dalam dia. Ha, nampak? Ini betul kotak. Ha. Okay. Sebelum tu, tepuk tangan dulu. Okay. Okay, kotak dia. Buka ke mana ni? Sini kot. Pegang pistol. Gunting pun macam orang gila dah. Aduh. Hai, susah now. A few moments later. Apa bergerak-gerak? Masya Allah. Habis kamera aku. Kau hajar apa? Mana nak buka ni? Sini. Okay, ni barang dia. Hai, mana boleh tengok? Aku pun tak tengok lagi. Ini full barang. Ya, ni full barang. Apa? Macam macam tali pun ada. No. Ini apa ni? Tali pinggang. Aduh, apa ni? Tali pinggang berapa ringgit ni? Ha? Ini style ke? Nampak sangat ni. Made in China. Okay, barang pertama. Ini barang kedua. Ini apa ni? Ini macam lampu. Ni lampu meja ke ni? Awak jangan tengok benda ni tau. Okay, ini kalau korang nak tahu, aku beli dalam harga RM27. Okay. RM27. Tak ada besi dia ke? Oh, besi ke bawah? Besi tak ada. Ini besi kecil ke apa ni? Oh, ni besi kecil. Okay, nanti dia akan cubalah macam mana lampu ni. On dia boleh on ke tak? Okay. Oh. Okay, ni barang. Ini barang kedua. Okay. Allah. Rabut tu. Okay. Ini barang ketiga. Ini apa pula dah? Waterproof punya bag eh. Waterproof punya bag. Bag untuk handphone. Okay. Saya juga. Kita macam mana pakai? Pohon ni kita kena lipat. Then kita kepik macam tu supaya air tak masuk. I am the one, the way your time don't need a gun to get. Okay, ha, ni dia punya clip. Okay. Ini barang ketiga.
barang ke? Ha. Ini barang keempat. Apa ni? Kita dapat kabel. For Android Android. Untuk Android. Ha. So memang aku perlukan kabel. Sebab kabel aku pun dah jahanam. Hui lawa. Boleh tahan lawa dia. Okay. Dia ala-ala besi tu. Tapi plastik je. Okay, okay. Not bad, not bad. Ni dalam harga RM15. Boleh dapat ni RM15. Okay. Ni barang keempat. Okay. Ni barang terakhir aku rasa. Hui. Oh my god! Wow! Game handle. Wow. Ni macam mana punya ni? Ni macam mana ni? Nak tengok sikit. Oh, simple je. Oh, ni tak boleh nak kepak-kepak. So, dia straight je ni. Tak insert tengah ni. Main lah. So, ni tempat nak hantar kat yang tu. Handphone. Yang tu. Okay. Kita tengok ada lagi tak barang dalam tu. Jom kita tengok. Okay, nampaknya dah habis. Okay. Habis lah. So, ni lah barang dia yang dapat. Satu, dua. Ni batu perfect tadi. Okay, tiga. Ini lampu tadi. Okay. Lampu. Lampu meja untuk belajar kot ni. Lampu untuk belajar. Okay. Empat. Dan lima. Tali pinggang. Sekolah. Good. What the? Okay, itu saja. Kalau korang suka dengan video unboxing aku, korang boleh like, share dan subscribe. Okay, subscribe tu lah penting bagi aku. Supaya aku lagi bersemangat untuk buat video yang lebih menarik. Okay. Bye. Assalamualaikum.